Kebelakangan ini, syarikat BlackRock menjadi buah mulut masyarakat di negara kita kerana dianggap pro-Zionis. Mari kita kenali syarikat pelaburan dan pengurusan aset terbesar di dunia ini. BlackRock mempunyai pegangan saham dalam 4,973 syarikat di 38 buah negara seluruh dunia, termasuk Malaysia dan negara Asia Tenggara yang lain iaitu Indonesia, Brunei dan Singapura. Syarikat-syarikat ini meliputi pelbagai sektor seperti perbankan, automotif, pharmaceutical dan teknologi maklumat. Di Malaysia, BlackRock memiliki saham dalam puluhan syarikat sejak tahun 2000 lagi. Antara syarikat-syarikat yang sahamnya dimiliki oleh BlackRock adalah Petronas, TNB, Maxis, Celcom BG, Sandabi, IOI, Axiata dan CIMB. BlackRock juga memiliki saham dalam 38 syarikat cip biru di Bursa Malaysia. Semasa negara Malaysia sedang bergelut dengan Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP pada tahun 2021 di bawah pimpinan Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8, KWSP telah melancarkan dana patuh syariah yang mencecah RM2.4 bilion. BlackRock diberi mandat oleh KWSP untuk menguruskan akaun syariah agensi tersebut. Jumlah aset syarikat ini berjumlah $9 trilion, sekaligus menjadikannya syarikat pengurusan aset dan pelaburan saham terbesar di dunia. Ianya ditubuhkan pada tahun 1983 oleh 9 ahli perbankan dan diketuai oleh Larry Fink, seorang rakyat Amerika yang berketurunan Yahudi. BlackRock juga merupakan ahli World Economic Forum dan terlibat dalam pelbagai inisiatif environment, social and governance ESG, terutamanya dalam pembaharuan tenaga baru. Itulah dia serba sedikit berkaitan syarikat BlackRock yang bukan sahaja memiliki pegangan saham dalam syarikat-syarikat di Malaysia tetapi di seluruh dunia.